Assalamualaikum doktor. Doktor sudah bersedia ke? Saya sah. Oh, okay. Okay, tak apa, tak apa. Ya, yep. nak betulkan setting sekejap ya. Doktor tetap-tetap. Okay, kalau background ni Sekejap ya. Sikit okay lah pula background Sebab sebelum ni saya guna desktop, ni saya guna laptop. Jadi tak banyak pilihan gambar. Jadi kalau saya remain dengan background ni okey eh. Okey kot. Ah, okey, okey. Lawa, lawa. Okay. <laughs> dia, bukan bukan, dia bukan kena lawa pun, Dia kena jangan apa. Jangan jangan pelik sangat lagi tu je lah. lah. Okey. Boleh-boleh insyaAllah. So ini saya, ini belum live lagi kan? Uh, Rasa dah live ke? Ah, dah live, dah live. <laughs> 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 Okey okay, saya uh, start ya doktor. Okay, bismillah. <tik> okay. Baiklah, sebelum kita memulakan majlis kita pada hari ini, kita buka dengan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pertamanya, marilah kita memanjatkan rasa syukur sambil mengucapkan kalimah Alhamdulillah kehadat Allah Subhanahu SWT kerana dengan limpa kurnia dan hidayahnya mengizinkan kita untuk menghadiri jelisah nisab pada hari ini. Tidak lupa selawat serta salam kita kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat di atas segala pengorbanan dan perjuangan agung menegakkan syian Islam di segenap penjuru bumi Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah khairan kathir bagi semua penonton yang hadir pada hari ini. Insya Insya-Allah bagi staf USIM yang menonton jilatan Nisab pada hari ini di Facebook, anda boleh mengisi Link Google Form yang tertera Bagi merekodkan MyTimes Dan juga pelajar usim yang, men men yang mengikuti jisah Pada hari ini di Facebook Anda boleh mengisi link Itulah biar yang telah disediakan Majlis juga Dengan rendah hati Mengalu-alukan kehadiran Kehadiran pencerama kita Untuk siri ini iaitu Al-Fadilah Ustazah Dr. Nur Zulaily binti Muhammad Ghazali Yang merupakan pensyarah kanan di Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah kerana sudi meluangkan masa untuk berkongsi ilmu dalam jilisah nisab siri hadis yang ketiga ini. Tidak lupa juga kepada para penonton yang turut bersama-sama hadir pada hari ini. Semoga semua penonton yang sudi untuk meluangkan masa pada hari ini sentiasa dilindungi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala di bawah naungan sayap-sayap malaikat di dalam majlis ilmu yang penuh barokah ini. InsyaAllah. InsyaAllah, jisa, jisa Nisa pada hari ini akan tertumpu kepada siri hadis yang akan memfokuskan kepada asas hal ehwal wanita dari sudut pandangan ilmu tafsir, fiqh dan hadis. Dengan ini, saya akan menjemput Ustazah Dr. Nur Zulaili untuk meneruskan majlis kita pada petang yang damai ini. Dipersilakan.

Rabbi syrah li sadri amri wa ahlul qadatan min lisan yang tau Allah ma'ala sahla ila sahla wa anta taj'alul hazna in sahla wa la hawla billahi illa alim nazim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Baik, Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam slot Jelisa Nisa uh, satu program uh, mingguan yang dianjurkan oleh pusat Islam Yasin uh, dengan dengan uh, kerjasama sekretariat uh, sahabat pusat sekretariat Pusat Islam Yusim SPI dan hari ini merupakan slot ya eh, nisa slot hadis yang ketiga uh, alhamdulillah dah tiga kali dah kita bertemu dalam slot jelesan nisa suara saya jelas ya anis jelas suara saya? Ha, ah, jelas dan terang. So, kalau ke pertemuan kali pertama dulu kita bicarakan tentang malu, bagaimana kita kaitkan malu dan wanita. Dan pertemuan yang kedua sebelum ni kita kaitkan perkata sifat syukur, bagaimana syukur itu dikaitkan dengan wanita. Dan kalau kita boleh a uh, balik semula apa yang kita bicarakan dalam syukur, bagaimana syukur itu kita kaitkan wanita, satu hadis Uh, yang saya bawa bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan dalam neraka itu penghuni yang teramai adalah wanita kerana dia tidak berterima kasih dan bersyukur di atas pemberian suaminya dan maka ini adalah satu hadis yang bukannya membuatkan yang, yang sepatutnya tidak menjadikan kita rasa alah lagi-lagi wanita masuk neraka lagi-lagi wanita masuk neraka bukan itu tapi satu hadis yang boleh kita jadikan motivasi untuk menjadikan kita Uh, jumpa jalan keluar uh, Supaya kita uh, Bukan menjadi penghuni neraka Sebagaimana yang disebut oleh baginda Sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Yang kita bacakan pada minggu lepas Pada hari ini insyaAllah saya akan kongsikan Dengan sidang penonton sekalian satu lagi hadis yang Baginda Sallallahu alaihi wasallam kaitkan juga dengan wanita dan sekali lagi wanita Baginda Sallallahu alaihi wasallam berikan peringatan kepada kita supaya kita jangan lakukan beberapa perkara ataupun jangan lakukan larangan yang boleh menjadikan kita Sebagai ahli neraka walaya zulallah sama Allah. Baik kita saya ada minta uh, pihak Ustaz uh, saya ada bagi kepada pihak Ustaznya slide kan handout so boleh kita share Kita okay, tajuk kita pada hari ini yang saya nak bawa hadis berkaitan dengan hadis Naqisat Akal Wadin Naqisat Akal Wadin Nah, kesat akal Wadin ini apa maksud dia? Hadis tentang uh, wanita kurang agama dan kurang akal jen. minggu lepas kita belajar bagaimana kita ataupun minggu lepas kita kita baca hadis yang berkaitan dengan wanita dan kurang sifat bersyukur dan berterima kasih. So ini antara satu perkara yang perlu kita beri perhatian. Jangan jadi wanita, jangan jadi isteri, jangan jadi kelompok wanita yang sedemikian. Hari ini saya akan kongsi dengan sidang penonton sekalian insyaAllah satu hadis yang lagi kita kata uh, menjentik uh, mereka yang rasa Islam ini tidak memberi kedudukan yang sepatutnya kepada wanita. Nah, hadis yang disebut adalah hadis wadil, ''Wanita kurang agama dan kurang akalnya'' Baik kita tengok sama-sama apakah dia matan hadis yang berkaitan dengan ataupun yang disebut, yang disebut dalamnya wanita itu kurang agama dan kurang akalnya. Dan kalau kita tengok tajuk ni sepintas lalu kita pun rasa alamak wanita ni kurang agama dan kurang agama kurang pula akal. Subhanallah. Takkan begitu ya kedudukan wanita. Baik kita tengok bagaimana hadisnya. Okay next. كان ابي سعيد الخدري قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في اضحى او فطر الى المصلى فمر على النساء فقال يا معشر النساء تصدقنا فاني رايتكن اكثر اهل النار فقلنا وبما يا رسول الله؟ قال تكثرنا اللعن وتكثرنا الشعشير ما رايت ما ناقصت عبد ودين الدين اذهب بلب الرجل الحازم من احداكن Fakulna wa ma nuqsan dinuna wa aqluna ya Rasulullah. Qala alaysa shahadatul mar'ah mithlu nisfu shahadatir rajul? Qulna bala. Qala fadhalika min nuqsan aqliha. Alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Qulna bala. Qala fadhalika min nuqsan diniha. So kalau kita tengok dalam hadis ini memang secara direct Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut bahawa Uh, wanita ini nak akal pusat akaluddin kurang akal dan kurang agama. Then next kita tengok apa terjemahan hadis ini. Uh, dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar pada hari raya Aidul Adha ataupun Aidul Fitri. Ini suasana baginda sallallahu alaihi wasallam pada hari raya Aidul Aidul Adha atau pada hari raya pada hari raya Aidul Fitri bagi dia keluar lalu baginda melewati kumpulan tempat solat wanita dan bersabda wahai sekalian wanita bersedekahlah kalian sesungguhnya aku melihat kalian dalam penduduk neraka yang paling ramai yang ini paling banyak para wanita bertanya kenapa wahai Rasulullah beliau baginda menjawab kalian banyak melaknat dan tidak bersyukur kepada suami Tidaklah aku lihat golongan yang lemah akal dan agamanya yang dapat menghilangkan fikiran lelaki yang cerdas kecuali kalian. Mereka bertanya, apa kekurangan akal dan agama kami, wahai Rasulullah? Baginda menjawab, bukankah kesaksian seorang wanita sama dengan setengah kesaksian lelaki? Mereka menjawab, betul. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda lagi, itulah kekurangan akalnya. Bukankah jika haid wanita tidak solat dan tidak puasa mereka menjawab betul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda itulah kekurangan agamanya Hadis ni lafaz Bukhari diriwayatkan oleh Bukhari dalam kitab Siam hadis nombor 298 bab uh, tarkul haid bab kitab puasa uh, kitab siam bab tarkul haid So kalau kita tengok di sini sebelum kita pergi kepada uh, kupasan yang seterusnya kita cuba faham dulu uh, senario yang berlaku dalam hadis ini. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, kita lihat hadis ini sangat ada kaitan dengan hadis yang kita baca pada pertemuan yang lepas iaitu berkaitan dengan wanita paling ramai dalam neraka kerana kerana apa? Kerana mereka tidak berterima kasih di atas pemberian para suami. Hadis ini adalah kita boleh katakan kesinambungan ataupun uh, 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 apa kita kata uh, sambungan daripada hadis yang lepas ataupun dalam bila kita tafrih hadis uh, kita dapati hadis daripada kitab Siam ini ada lebihnya ada tambahannya dari segi uh, peringatan kepada para wanita. Kalau hadis yang kita baca dalam uh, berkaitan dengan sifat syukur itu Uh, memberitahu kita bahawa wanita uh, merupakan penghuni yang paling ramai dalam neraka kerana dia tidak berterima kasih kepada pemberian suami. Baik, kat sini kita tengok pula baginda alaihi SAW juga mengaitkan per, uh, perkara di, ataupun hal demikian kerana kamu tidak berterima kasih kepada uh, para suami kerana kamu uh, tidak uh, kita kata uh, tidak selalu uh, bersangka yang tidak baik kepada suami maka kamu menjadi kamu menjadi uh, penghuni neraka. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam situasi yang begini dalam situasi selepas uh, sempurna solat sunat Aidul Adha ataupun Aidul Fitri baginda pergi uh, ataupun melewati uh, sekumpulan wanita kemudian baginda kata apa kepada kepada wanita wahai wanita sekalian bersedekahlah kalian bersedekahlah melakukanlah sedekah sesungguhnya aku melihat kalian adalah penduduk neraka yang paling yang paling ramai ataupun paling banyak sekali kemudian kata kemudian uh, para wanita bertanya ini hal ini hal para wanita uh, ketika di, di, di disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sini wanita yang mendengar tu Merasa hairan kenapa pula kami di kalangan orang yang ramai uh, masuk neraka Kemudian kata baginda, kalian banyak melaknat dan tidak bersyukur pada suami. Ini kita dah kupas dalam pertemuan yang lepas. Ah, bagi baginda menjawab, kalian banyak melaknat dan tidak bersyukur pada suami. Tidakkah aku melihat golongan yang lemah akal dan agamanya yang dapat menghilangkan fikiran lelaki yang cerdas kecuali kalian. Ini satu penyeterapan baginda kepada kumpulan perempuan yang ada pada ketika itu. Wanita yang ada di semasa Rasulullah SAW menyampaikan dari sini adalah di kanan dengan wanita yang cerdik wanita yang uh, nanti kita tengok insyaallah bagaimana keadaan wanita ketika baginda seru salam menyampaikan hadis ini wanita yang akalnya cerdas akalnya cerdik jadi kata rasulullah uh, uh, bukan rasulullah memberi tahu pada wanita yang yang mendengar hadis ini yang dimasukkan dengan kurang akal dan kurang agama itu bukan dari segi akal berfikir akal yang digunakan untuk berfikir itu tapi apa yang rasulullah masukkan di sini adalah Apakah kekurangan akal dan agama kami, wahai Rasulullah? Bagi dia menjawab, bukankah kesaksian seorang wanita sama dengan setengah kesaksian lelaki? Dalam bab saksi, wanita ni dikurang akal. Diistilahkan sebagai kurang akal. Kerana dalam penyaksian dua penyaksian lelaki sama dengan satu penyaksian dua penyaksian wanita maaf dua penyaksian wanita sama dengan satu penyaksian lelaki lelaki kena seorang seorang dah cukup dan nak jadi saksi tapi perempuan kena dua orang adalah dia punya lah dia eh. tapi kita nak kata di sini digambarkan bahawa kurang akal itu dalam keadaan menjadi saksi perlukan kepada dua orang wanita tapi lelaki seorang sahaja. Dalam bab agama pula apa kurangnya agama itu? Baginda sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ini secara spesifik, bukankah jika wanita didatangi haid maka mereka tidak menunaikan solat dan mereka juga tidak berpuasa? Inilah dia yang dikatakan kekurangan agama. Baik ini secara literalnya kita faham inilah yang nak diberitahu oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Tapi apakah dia yang membuatkan hadis ini sangat-sangat uh, menjadikan hadis ini sangat panas bagi sesetengah pihak uh, terutama mereka yang memperjuangkan hak wanita. Uh, kita tengok hadis ini tidak disenangi oleh beberapa pihak yang mengatakan Islam merendahkan martabat wanita kalau so, Islam kata wanita ni kurang akal kurang agama bagaimana mungkin Islam kurang akal kurang ah uh, wanita kurang akal kurang agama uh, kalau tengok zaman sekarang ni banyak statement yang kata satu organisasi yang uh, yang padanya ada pengurusannya ada di kalangan wanita keberjayaannya mungkin lebih daripada organisasi yang Uh, hanya di, di, didominan oleh lelaki sahaja sebagai pengurus pengurusannya yang didominan oleh lelaki. Ada kajian yang mengatakan demikian. Okay, baik, next. Okay. okay. Kalau kita faham daripada hadis secara literalnya, kita nampak seolah-olah agama Islam ini menjatuhkan martabat wanita. Hadis secara spesifik sebut, wanita ni kurang akal, wanita ni kurang agama. So kurang akal kurang agama. Kalau uh, dalam keadaan tempo haid, mereka tak berapa stabil emosinya. Jadi kurang akal kurang agama. Jadi seolah-olah uh, hadis ini memberitahu kita bahawa uh, begini keadaan wanita itu. Dia kurang akal kurang agama. Tapi benarkah itu yang nak dimaksudkan oleh hadis yang kita baca sebentar tadi? Jawapannya tentu tidak. Kenapa tidak demikian? Kerana di sana kita lihat bahawa Islam risalah Nabi yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengangkat martabat wanita daripada zero to hero kita kata zero to heroine lah ya daripada tiada apa kepada sesuk, satu makhluk yang sangat tinggi kedudukannya. Kita tengok daripada zaman jahiliah wanita adalah satu golongan yang diperdagangkan boleh diwarisi tidak mewarisi Apabila Islam datang, Islam datang bawa pelbagai hak kepada wanita. Daripada sekecil-kecil hak sampailah sebesar-besar hak mereka layak untuk menikmati kehidupan sebagai seorang hamba Allah di atas muka bumi ini. Jadi kita tengok bahawa Islam sama sekali tidak menjatuhkan martabat wanita. Sebaliknya Islam mengangkat tabat martabat wanita itu. Dan kalau kita tengok dalam Al-Quran pun, kita tengok dalam Al-Quran Uh, ada surah an-nisa Surah an-nisa satu surah memang berkaitan tentang perempuan Dan kalau kita tafrizkan dalam hadis kita cuba tengok perkataan An nisa nisa hukum zaujat macam-macam hadis yang menceritakan tentang kedudukan wanita yang memberi panduan kepada wanita bagaimana nak berjaya dalam hidup adakah ini membuktikan bahawa Islam ataupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa ajaran yang menjatuhkan martabat wanita Tentunya tidak. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Muslim, "Ad-dunya mata'un wa khairu matai mata'iha wa mata'i dunya al-mar'a salihah." So Rasulullah bagi panduan, wanita salihah, wanita salihah kamu adalah sebaik-baik perhiasan dunia. Okey. Justru tomahan ataupun anggapan yang mengatakan bahawa Islam adalah agama yang Maisa jenis yang membuatkan yang anti wanita adalah satu tomahan yang tidak benar dan tidak tepat. Sedangkan baginda sallallahu uh, alaihi wasallam bukanlah uh, menyebut naqisat aqal wadin itu uh, memberitahu kepada kita bahawa wanita ini begini, statik beginilah kedudukan mereka. Mereka ni whatever mahmakanat ad-duruf memang mereka ni akan kurang akal, kurang agama. Bukan itu yang nak disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini. Justeru hadis ini kita perlu faham dengan dengan betul dan sempurna. Okay, next. Siram uh, pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Kita tengok situasi hadis ini disampaikan. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hadis ini, tadi kita sebut dalam terjemahan hadis ini, hadis ini disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam selepas uh, selesai solat Aidul Fitri ataupun Aidul Adha. Baginda pergi kepada kumpulan lelaki, baginda kata ya ma'asyarar rijal, wahai kaum lelaki bersedekahlah. Kemudian pergi kepada kaum perempuan, wahai kaum, melelak, kaum perempuan bersedekahlah, sesungguhnya aku melihat kamu adalah di kalangan orang yang paling ramai penghuni neraka. Panjang sikit pesanan kepada perempuan. So ini, walaupun apa yang kita ceritakan hari ini, para pendengar sekalian, ia lebih spesifik kepada isteri, tapi saya kira sebagai uh, para, mahasiswa, para pelajar, mahasiswa-mahasiswi mahasiswi yang, yang belum lagi, berkahwin tidak salah kita jadikan hadis ini sebagai sebagai motivasi sebagai panduan untuk kita mengejar satu kehidupan yang harmoni bukan sahaja di dunia tapi di akhirat kelak maka sama-sama kita ambil perhatian siapapun kita kapasiti apapun kita kita jadikan hadis ini sebagai panduan nabawi untuk kita melayari kehidupan kita di atas muka bumi ini baik kembali kepada bagaimana keadaan wanita ketika baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hadis ini Uh, peringatan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada wanita ketika ini, ketika hadis ini disampaikan seperti yang tercatat dalam hadis ini adalah wanita ini mudah menerima, mudah diterima oleh wanita pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ikutkan, seolah-olah bila baginda bagi tahu, wahai wanita, aku tengok kamu ni paling ramai dalam neraka. Kamu tak melaknat suami kamu kamu, kata benda-benda buruk, tak berterima kasih, Uh, tak, tak berterima kasih atas pemberian dia, maka kamu masuk neraka. Aku tengok kamu ni kurang akal, kurang agama. Cuba bayangkan waktu tu kalau ada seorang pemimpin kata ke kita macam ni, uh, harus buat demonstrasi dan seumpamanya lah tidak menjaga sensitiviti bla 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 lah mungkin agaknya. Tapi kita tengok bagaimana Sahabiah menerima uh, satu perkara yang disampaikan oleh Baginda Sallallahu uh, Alaihi Wasallam. Dia Baginda, apabila disampaikan hadis ini ataupun disebut apabila disampaikan oleh baginda hadis ini para wanita itu menerima dengan hati yang terbuka. Ini adalah tarbiyah yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam yang diterap kepada para sahabiah, para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana mereka tahu bahawa baginda datang tu bukan untuk merendahkan martabat wanita, tetapi baginda datang untuk memberi peringatan supaya kelak kamu tidak termasuk dalam golongan orang yang masuk neraka ini. Jadi mereka berlapang dada. Oh baginda ni memberi peringatan kepada kita. Kerana mereka tahu saling ingat mengingati tentang hari kebangkitan, tentang mahsyar, tentang syurga, tentang neraka itu adalah satu perkara yang sangat penting untuk persediaan mereka kembali ke ke kembali ke alam yang kekal itu. Jadi bagi mereka peringatan berkaitan dengan syurga neraka itu bukan satu benda yang menjadikan mereka down. Bukan satu benda yang menjadikan mereka lebih rasa nak memberontak, rasa tidak dihormati. Tidak. Mereka merasakan itu adalah satu peringatan yang mereka perlu beri perhatian yang mana dengan memberi perhatian kepada peringatan tersebut membuatkan mereka bebas daripada daripada neraka dan dimasukkan ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Justru hal ini tidak mengejutkan mereka. Mereka tahu dah kalau baginda sallallahu alaihi wasallam Uh, beri peringatan tentang neraka Mereka tak terkejut Malah mereka berusaha bertanya kepada Rasulullah Kenapa dan bagaimana cara menyelakannya Ini adalah satu tarbiyah yang diajar oleh alaihi wasallam kepada kita Apabila kita ditegur Apabila ada sesuatu yang kita rasa Macam ketat nasihat itu Kita bukan uh, reflectnya Bukan negatif tapi kita buka jalan dan kita bertanya supaya kita keluar, tidak termasuk dalam pompong yang dijanjikan janji-janji yang tidak enak itu. Baik, next. Okay, bagaimana perlu memahami hadis ini? Kita perlu fahami hadis ini dengan betul. Kalau kita faham hadis ini mengikut hawa nafsu, pastinya kita akan kata Islam ini sentiasa ada hadis, dia sentiasa akan menjatuhkan martabat wanita. Pastinya kita kata Islam ah, padanya ada hadis-hadis yang anti wanita dan seumpamanya. Jadi kita perlu faham hadis ini dalam konteks yang sepatutnya. Pertama memahami peringatan yang disebut dalam hadis ini. Kedua memahami saranan yang disebut dalam hadis ini. Dan ketiga memahami maksud kurang akal dan agama. So tiga perkara ini kita perlu faham dengan baik. Para sidang sidang pendengar sekalian, sidang penonton sekalian, kita perlu faham. Apakah dia peringatan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini? kita perlu faham baik-baik. Apakah dia saranan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini? Yang ni pun kita kena faham. Dan yang ketiga kita perlu faham maksud uh, kurang akal dan kurang agama. Ini adalah metode dalam kita memahami sesuatu hadis. So, kita kena tahu sebab hadis ini diturunkan, kenapa hadis ini diper, di, di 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 disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu ambil pengajaran daripada hadis ini apa baginda sallallahu alaihi wasallam berikan saranan supaya kita tidak termasuk dalam golongan yang menghuni neraka tadi dan kita perlu faham uh, perkataan yang dimasukkan dalam hadis ini kerana salah faham mufaguraan terhadap perkataan dalam hadis itu akan membawa salah faham kepada makna hadis itu sekaligus aplikasi terhadap hadis yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam the next eh uh, no Uh, previous slide boleh semula. Baik, kita tengok apa uh, previous slide semula boleh Kita tengok bagaimana uh, pertama sekali bagaimana memahami peringatan yang disebut dalam Nabi dalam hadis Nabi SAW. Okay, satu pe pertama peringatan dalam hadis ini diucapkan ketika Rasulullah SAW uh, selesai memberi khutbah pada salah satu hari raya. Sama ada Aidul Fitri ataupun Aidul Adha. Kita ada rezeki panjang umur insyaAllah minggu depan lagi kita akan uh, meraihkan hari raya Adil Petri uh, bagi mereka yang duduk dalam negeri yang PKP dia ada cara yang tersendiri lah ya okay. apapun apabila baginda sallallahu alaihi wasallam menyampaikan hadis ini ketika baginda uh, selesai menyampaikan khutbah pada salah satu hari raya jadi adalah tidak wajar dalam suasana yang gembira ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjatuhkan air muka wanita yang berada di situ dengan suatu peringatan yang kurang enak didengar. So bukan baginda sallallahu alaihi wasallam pada hari yang gembira ini baginda nak bagi suatu suatu tajwid taujihat yang kan? tak baginda nak bagi suatu yang upkan semangat wanita ketika itu. So hari kemenangan yang diibadah kalau hari Aidilfitri hari kemenangan itu baginda bagi kemenangan yang bagaimana? Bagi-bagi bagi kemenangan, wahai wanita sekalian jangan jadi penghuni neraka. Maka kamu buat apa? Okay, kita tengok. Yang kedua, kandungan hadis ini lebih berbentuk peringatan untuk bekalan akhirat yang dimulai dengan kaum lelaki. Sebahagian hadis ini, mula wahai kaum lelaki bersedekahlah. Kemudian diteruskan kepada kaum wanita yang majoritinya pada waktu itu adalah wanita ahli madinah. Wanita ahli madinah ni wanita ansar. Yang kecerdikannya melebihi lelaki dalam sesetengah keadaan wanita ansar ni wanita yang yang aktif wanita yang cerdik wanita yang cerdas ada aja apa yang Rasulullah tanya dia akan tanya dia akan tanya balik suluh Rasulullah apa yang tak apa yang kami tak buat apa yang boleh mengeluarkan kami dari neraka apa yang patut kami buat ini adalah sifat wanita ansar agresif mereka adalah orang yang yang suka ke depan yang suka menjadi uh, wanita yang berilmu ni sifat wanita ansar jadi kebanyakan wanita yang mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu adalah wanita yang majoritinya adalah ahli Madinah yang kecerdikannya melebihi lelaki dalam sesetengah keadaan. Ini jelas dibuktikan dengan pujian baginda sallallahu alaihi wasallam terhadap mereka seperti yang terkandung dalam teks hadis tadi yang bermaksud tidaklah aku lihat golongan yang lemah akal dan agamanya yang dapat menghilangkan pikiran lelaki yang cerdas kecuali kalian. So baginda kata akal nah, akaluddin kamu ni wahai wanita kurang agama guna akal tapi kamu sebenarnya cerdik cilik Let's, cili, dalam masa yang sama kamu juga cerdik dalam setengah keadaan kamu boleh menewaskan lelaki-lelaki dalam sesetengah keadaan so maknanya di sini bukan baginda sallallahu alaihi wasallam meletakkan merendahkan martabat wanita dengan kurangnya akal tu tak tapi dia uh, explanationnya adalah kerana saksi penyaksian tadi dan juga kerana kekurangan dari segi kurang melakukan ibadah solat dan puasa ketika haid. Jadi yang perlu dipahami dalam peringatan ini, perkara ini adalah pertama baginda tak, bukanlah tujuan baginda nak memberi peringatan dalam keadaan orang tengah gembira. Menyambut hari haraya, tiba-tiba baginda nak bagi peringatan yang boleh menjadikan seseorang itu rasa sedih. Tak, bukan. Yang kedua, baginda memberi peringatan begini kerana di suasana wanita ketika itu, wanita Madinah, mereka ni cerdik. Dari segi akalnya kadang-kadang mendong -kadang men, men, ya kita kata mengalahkan lelaki ketika lelaki yang ada pada ketika itu. Hingga kan kadang-kadang mereka ter lepas pandang dengan kecerdikan itu boleh membawa mereka berkata-kata yang kadang-kadang tidak sesuai sebagai status seorang suami, bahkan kadang-kadang terlupa untuk uh, mengucapkan kata-kata terima kasih kepada pemberian suami atau mungkin uh, melakukan sesuatu yang boleh mengecilkan hati suami dan seumpamanya. Kecerdikan itu uh, uh, membawa walaupun dalam keadaan cerdas dan cergas akalnya tapi dalam setengah keadaan masih juga ada kekurangannya di situ yang menyebabkan kekurangan itu membawa dia kalau tidak ditangani, tidak dimanage dengan baik akan dibawa akan membawa ke darah ke Allah wallahu a'zubillah. Jadi baginda memberi peringatan kemenangan supaya wanita ketika itu Uh, dan wanita ketika ini kita juga sebenarnya perlu faham dan perlu cari jalan supaya ikut panduan nabi supaya kita keluar daripada kelompok yang dijanjikan neraka oleh Allah Taala. Baik. Seterusnya kita tengok bahawa uh, hadis ini kalau kita tak faham dia dengan keadaan yang betul dia akan membawa satu interpretasi yang salah lah ya. Okay jadi kita tengok bahawa ha kalau kita nak tengok berkaitan dengan peringatan baginda sallallahu alaihi wasallam terhadap wanita uh, ketika itu dan kita juga pada ketika ini baginda nak beritahu apa pada uh, yang paling penting dalam hadis ini yang diberikan penekanan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam adalah saranan supaya wanita itu mengeluarkan sedekah. So ini saranan tadi peringatan keluarlah kamu wahai wanita semua daripada kelompok wanita yang masuk neraka ni. So baginda mulakan hadis ini, Baginda tak terus uh, kata wanita ni nak kesat aku lagi, tapi baginda mulakan dengan satu saranan. Wahai wanita, kamu bersedekahlah. Ah uh, dikatakan ada riwayat kata tak kali itu wanita uh, mengeluarkan apa sahaja uh, mengeluarkan harta-harta uh, yang ada pada uh, diri mereka. Ada yang pakai cincin, pakai barang kemas ke, uh, uh, lepaskan daripada tangan dan jari masing-masing diberi kepada sahabat Bilal yang mengutip ataupun yang mengumpul barang-barang yang nak disedekahkan itu dalam riwayat lainlah tapi maksudnya apabila baginda sallallahu alaihi wasallam kata wahai wanita bersedekahlah begitu cepat reflect daripada daripada wanita ketika itu ini yang kita perlu belajar yang kita perlu faham wanita bila nabi bagi peringatan kita reflect sesegera yang mungkin ini diajar oleh ditunjukkan oleh uh, sahabiah ketika itu jadi apabila Rasulullah kata bersedekahlah ini adalah saranan yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis naqsat aqaluddin ini. So bersedekahlah kamu. Maka ini tujuan asal hadis ini dikeluarkan. Manakala mereka adalah penghuni neraka dan banyak melakukan perkara laknat serta tidak mensyukuri suami bukanlah merupakan matlamat hadis ini dikeluarkan. Tetapi ia merupakan sebab agar kaum wanita bersedekah. Oleh yang demikian, tidak sewajarnya isu kebanyakan penghuni neraka adalah wanita yang diberikan perhatian yang lebih berbanding perintah agar wanita mengeluarkan sedekah. So hadis ini kita tengok dia dalam keadaan yang macam mana. Kita ada pertama, layer pertama, bersedekahlah kamu. Kemudian bagi dia kata, layer kedua, kamu kena bersedekah sebab aku tengok kamu ni ramai penghuni neraka. Layer ketiga, kerana sebab apa? Sebab sekian, sekian, sekian. Kemudian bagi dia sambung lagi. Kamu ni dalam dalam kamu ni sifat kamu adalah kamu tidak lengkap. Kurang sini kita kata tidak lengkap akal dan tidak lengkap agamanya. Kerana apa? Kerana dalam penyaksian kamu perlu dua orang. Dalam bab ibadat, dalam solat, dalam puasa kamu tak melakukannya sekiranya kamu dalam keadaan haid. Jadi perkara pertama yang perlu diberi perhatian dalam hadis ini bukanlah nakesat akal wadin tu. Itu adalah perkara sampingan. Perkara pertama yang perlu diberi perhatian sekarang ini adalah saranan supaya bersedekah. Seolah-olah dikaitkan saranan bersedekah ini adalah medium untuk wanita itu keluar tidak termasuk dalam golongan yang dijanjikan neraka. Sedekah ini kata dalam sebuah hadis ataupun cerita riwayat lain ada seorang wanita ansar, Zainab kalau tak silap saya, ditanya Ya Rasulullah. siapa yang kami nak bersedekah ni? Kata Rasulullah, kalau kamu nak bersedekah, mulakan dengan orang yang paling paling hampir dengan kamu. Uh, isteri Abdullah bin Masud, tak silap saya. Apabila dibalik, dia tanya, uh, uh, bersedekahlah kepada orang yang paling hampir kepada kamu. Ending hadis itu, baginda salam salam, salam bagi tahu kalau seseorang wanita itu bersedekah kepada orang yang paling hampir dengan dirinya. Suaminya, anak-anaknya, dia akan dapat dua ganjaran. Ganjaran sedekah dan ganjaran silaturahim. rahim. So ini adalah motivasi untuk kita. Jadi, kalau ditanya keutamaan bersedekah tu kepada siapa? Dijawab oleh Baginda sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis hadis Baginda kata apa? Wabda biman ta'ul. Mulakan dengan orang yang hampir ahli keluarga kamu. So kalau kita nak bersedekah, afdal bersedekah pada siapa? Mulakan dengan orang yang paling hampir dengan kita. Ha, nah, kalau ditanya bulan Ramadan ini, ibu-ibu uh, nak sedekah kepada siapa? uh, man akrabu siapa yang paling dekat pintu rumah dia dengan pintu rumah kita sebelah rumah jiran rumah kita lah so kita ambil yang dekat-dekat yang dekat-dekat yang hampir-hampir sebab mereka yang hampir dengan kita di sana kita susah mereka lah yang akan datang untuk bantu kita ini diajar so bersedekah saranan bersedekah ini seolah-olah kita bersedekah melepaskan hak yang ada pada diri kita apa yang kita ada hak milik milik kita ni kita lepaskan tak ada tak menjadi milik kita kekurangan dari segi material yang ada daripada kita Tapi kekal di akhirat Kelak dia punya ganjarannya Jadi bersedekah ini adalah satu saranan Jadi para wanita sahabiah ketika itu Apabila baginda kata kamu dalam neraka Tapi bersedekahlah mereka respon secara Secara otomatik bersedekah Kemudian kita tengok lagi bahawa Hadis ini memberi tahu kita bahawa Wanita bukanlah makhluk yang kurang akal dan agama walaupun hadis ini sebut, tapi itu bukan matlamat utama daripada hadis ini. Hadis ini nak mengajar para wanita bersedekahlah. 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 So sedekah ni cara yang macam mana? Sedekah ni banyak cara lah. Bukan sedekah ni kena nak tunggu banyak duit. Boleh boleh, boleh bersedekah. Sedekah ni kita kita cerita. Kita boleh buat uh, dalam apa? Kita boleh kata dalam bahasa mudahnya sedekahlah se, semampu yang ada. Okey sedekah ni ada boleh sedekah dengan wang ringgit boleh sedekah dengan tenaga boleh sedekah dengan macam-macam caralah ya okey baik itu adalah saranan yang diberi uh, diberi panduan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini baginda uh, ber, berkata kepada para wanita ketika itu bersedekahlah kamu dan ini adalah Uh, saranan yang juga bisa, yang juga kita perlu tidak boleh pandang ringan, pandang sepi. Kita mesti menjadikan diri kita orang yang orang yang selalu bersedekah, memudahkan orang lain. Kerana kerana apa? Kerana sedekah tu insya Allah boleh menjadi pembantu, penolong kita di akhirat kelak untuk mengelu, untuk mengeluarkan kita daripada uh, termasuk dalam golongan orang yang dijadikan neraka. Nah, wallahualam. Okey, jadi hadis ini kita perlu faham maksud kurang akal dan kurang agama itu. Jadi hadis ini bukanlah uh, hadis ini uh, memberitahu kita bahawa uh, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tidak sekali-kali uh, sama sekali tidak melihat wanita sebagai makhluk yang kurang akal dan agama. Walaupun dalam setengah keadaan wanita boleh mempengaruhi lelaki hingga kadang-kadang membuat mereka hilang kawalan dan kewarasan semasa bertindak. Dan baginda sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan maksud kurang akal dan agama yang juga menjadi intipati hadis ini. So kita perlu faham maksud kurang akal dan kurang agama ni lah. Ha, sebagaimana yang disebut baginda sallallahu alaihi wasallam bukanlah bertujuan untuk meletakkan wanita atau meletakkan wanita itu pada martabat yang rendah daripada lelaki tak. Ha, wanita dan lelaki sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita semua dilahirkan dalam keadaan fitrah. Dalam keadaan fitrah kita lah sama dia maksudnya eh, bila lagi dewasa lagi dewasa lagi matang kita yang memilih jalan yang tidak memenuhi fitrah kita sebagai manusia yang fitrah salimah itu. Jadi yang menjadikan kita tidak sempurna itu bukan kejadian asal. Kejadian asal kita adalah sempurna. Memang fitrahnya adalah fitrah ahli syurga. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam bukanlah menjadikan uh, uh, jantina itu sebagai Uh, yang menentukan kedudukan penghuni syurga Penghuni neraka Tak bukan itu Jadi baginda SAW Memberi peringatan kepada kepada Kita Semua bahawa wanita ni Walaupun dalam keadaan baginda Sifatkan nak kesat akal wadid Kurang Tidak sempurna agama dalam setengah keadaan Tidak sempurna uh, Kecerdikan akal dalam setengah keadaan Tapi dalam masa yang sama mereka Boleh juga mendominasi lelaki dalam setengah keadaan lain. Mana kebijaksanaan wanita tu tak dapat nak disangkal lagi. Baik. Jelasnya keadaan uh, wanita yang kurang agama dan kurang akal ini bukanlah penyebab mereka masuk neraka. Sebaliknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menceritakan apa yang baginda dilihat pada ketika itu dan bukanlah tujuan untuk menunjukkan kaitan antara masuk neraka dan kurangnya akal dan kurangnya agama. Bukan. Bukan maksudnya wanita ni masuk neraka sebab dia ni asyik tinggal asyik akan ada je cuti ABC. Allah bagi cuti. Tak solat ataupun bulan Ramadan pasti tak cukup dia punya puasanya. Bukan, bukan sebab itu. Sebaliknya keadaan wanita yang kurang akal dan agama ini telah dihuraikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerusi jawapan baginda pada pertanyaan para wanita. Apa boleh ditanya manuksan di dunia, ya Rasulullah? Apa kekurangan agama kami ya Rasulullah? Kau kenapa kami berkeadaan demikian ya Rasulullah? Baginda menjawab, kalian banyak melaknat dan tidak bersyukur kepada suami. Tidakkah aku uh, tidaklah aku lihat golongan yang lemah akal dan agamanya yang dapat menghilangkan fikiran lelaki yang cerdas kecuali kalian. Maknanya wanita Ansar, wanita Madinah ni cerdik ya. Dan huraian berkenaan keadaan wanita diteruskan apabila kaum wanita terus bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kekurangan akal dan agama kami, wahai Rasulullah? Baginda menjawab, bukankah kesaksian seorang wanita sama dengan setengah, ses dengan setengah kesaksian lelaki? Mari baginda mereka menjawab, betul. Rasulullah bersabda, itulah kekurangan akalnya. Bukankah jika wanita tidak salat dan tidak puasa, mereka menjawab, betul. Ketahuilah kata Rasulullah, itulah kekurangan agamanya. Jawapan baginda sallallahu alaihi wasallam bila baginda tanya uh, bukankah kalau kamu di haid kamu tak puasa dan kamu tak uh, solat mereka menjawab ya. Yeah. Jawapan uh, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali kedua ini adalah bersifat penambahan kepada jawapan baginda yang pertama tadi. Sekiranya penambahan ini tidak dibuat maksud uh, keadaan wanita yang kurang akal dan agama sudah terjawab pada pertanyaan pertama. Dalam balaghah bahasa Arab, lekuk bahasa sebegini kita panggil sebagai al-istithbah. So, masuk ini antara lekuk bahasa yang baginda Sallallahu alaihi wasallam guna dalam hadislah. Jadi baginda tanya dua kali supaya boleh rasional, justifikasinya boleh diterima. Oh, betul lah tu. Jadi, yang dimasukkan di sini, kurang akal, kurang agama, bukanlah itu penyebab-penyebab wanita tu masuk neraka, tak. Tapi ia adalah penyebab kepada lifestyle dia cara hidup dia yang kadang-kadang yang mungkin menjadi satu satu benda yang yang apa ya menjadi menjadi benda yang kebiasaan uh, tidak berterima kasih atas pemberian memburuk-burukkan uh, ataupun berkata yang tidak elok terhadap pasangan ni saya tujukan kepada diri saya dululah sebagai seorang isteri dan kepada isteri-isteri di luar sana dan kepada bakal-bakal isteri sebab tu kalau pelajar saya tanya apakah dia pesanan uh, yang perlu uh, yang Ustazah nak bagi ke saya kalau ada di kalangan anak-anak uh, murid yang nak mendirikan rumah tangga dia tanya apa pesanan yang Ustazah nak bagi saya kata orang perempuan ni dia kena dia berhadapan dengan satu cabaran yang besar taat kepada suami. Kalau rasa tak mampu nak taat maka pup dulu jangan. Kalau rasa tak boleh lagi nak nak menjadi nak menjadi nak nak, nak apa nak terbiar diri tu menjadi seorang yang taat kepada suami dia mudah dilafaz tapi tidak mudah dipraktiskan. Sama-sama kita berdoa semoga Allah kurniakan kita sifat mudah untuk kita berhidup dalam keadaan harmoni dan dalam keadaan yang kita kata harmoni dan penuh dengan mawaddah dan juga rahmah dalam kehidupan rumah tangga. Ia bukan satu perkara yang mudah tapi uh, dengan usaha dengan berdoa insyaallah kita boleh capai kepada satu kedudukan yang uh, menjadikan kita insan yang uh, dekat dengan Allah Subhanahu Wa insyaallah baik kembali kepada perlu faham maksud uh, kurang akal dan agama tadi uh, persoalan sekarang ni apabila disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Uh, wanita itu kurang akal dan kurang agama. Adakah hadis ini bermaksud wanita lebih senang untuk dikuasai kejahatan dalam fitrah mereka berbanding lelaki? Mana perempuan ni dalam keadaan dia tak solat, dalam keadaan ada masa dia tak boleh nak menjalan apa tak boleh nak nak solat sebagaimana orang lelaki boleh boleh solat tanpa ada halangan dalam keadaan apabila didatangi haid emosinya agak tidak stabil cepat nak marah Uh, cepat menangis, cepat sedih dalam keadaan emosi. Uh, kalau kita baca wanita ni memang galabat halatifah, emosi mendominasi dia. Eh galabat halatifah sebab itulah dia perlu dijaga, dia perlu dibelai sebenarnya. Tapi adakah sifat semula jadi wanita ini menjadi bermaksud wanita lebih senang dikuasai kejahatan dalam fitrah berbanding lelaki? Jawapannya tentu tidak. Tentu tidak. Jawapannya tentu tidak. Baik, next, next slide. Jawapannya tentu tidak Kerana apa? hadis ini uh, uh, Kita tengok bahawa ke, Memang kejahatan telah ada pada diri wanita diri, Kejahatan itu sebenarnya Ada pada diri semua orang Wanita dan lelaki lelaki Wanita dengan cara wanita Lelaki dengan cara lelaki Dan di antara uh, benda, perkara yang menjadi cabaran Bagi kita sebagai makhluk Allah Khalifah Allah di muka bumi ini adalah Syukur, sifat nak menerapkan Sifat syukur dalam diri kita kerana syaitan itu pun datang dari bawah dari atas dari depan dari belakang dari kiri dari kanan menjadikan makhluk Allah itu adalah orang yang tidak bersyukur. Eh sebab itu kita kaitkan syukur dengan iman itu. Sebab itu dalam hadis ini hadis uh, wanita dan juga uh, sifat wanita tidak berterima kasih uh, kepada lelaki kepada suami ini diletak oleh Imam Bukhari dalam kitab Al-Iman sebab sebut perkataan kufur situ. Kufur itu bukan masuk kafir tapi tidak berterima kasih. Jadi di sini kita lihat bahawa uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam memberitahu bahawa dalam diri wanita dalam diri manusia tu secara umumnya ada ada sifat-sifat yang memang perlu dihakis. Ada sifat-sifat mazmumah yang perlu dikikis. Antaranya adalah sifat tidak berterima kasih tu. Uh, wanita ini uh, kita sebut dia ada emosi mudah sangat. kan? Ha, kalau sampai kalau kita baca dalam keadaan seluruhnya, kalau disebut, uh, kalau lah talak itu ada di tangan perempuan, uh, banyak kali lah adanya suami itu akan ditalak. Dalam keadaan berseluruh lah kita baca. Ada, ada kalau ketidakpuasan, uh, apa kita kata, golongan yang mengatakan bahawa Uh, tak bersetuju dengan hadis yang mengatakan wanita ini kurang akal dan kurang agama macam-macam lah kita tengok uh, apa kita kata kaitan-kaitan perbincangannya tapi apa yang kita perlu faham kita sebagai wanita Islam kita pas kita mesti percaya bahawa baginda tidak datang dengan risalah yang boleh yang boleh membuatkan kita sebagai makhluk Allah ini Uh, berada dalam kedudukan yang rendah Kerana apa? Kerana kita Allah Sebagai manusia Allah telah angkat kedudukan kita Telah muliakan kedudukan kita Sebagai manusia Jadi apabila kita kata Dalam keadaan wanita yang memang Dalam dirinya dah pun ada perkara-perkara Yang kurang elok, perkara-perkara yang Kadang-kadang membawa kepada Kejahatan, tentu mereka tidak akan Dipertanggungjawabkan atas apa yang Yang dikerjakan akan tetapi hadis tersebut menyatakan bahawa mereka bertanggungjawab terhadap apa yang mereka kerjakan sendiri. Okey, jadi sekarang ni seperti tidak patuh kepada suami. Jadi yang di, yang ada dalam diri wanita yang bawa wanita masuk neraka tu adalah sifat-sifat mazmumah. Bukanlah fitrah asal dia. Sifat-sifat mazmumahan kita memang hidup kita sebab itu kita perlukan panduan nabawi Sebab itu kita perlukan panduan daripada Al-Quran Sebab itu kita perlukan Nabi untuk menjalani, melayari kehidupan kita Yang membawa kepada kita risalah, memberi tunjuk ajar Kerana kalau kita ikut hawa nafsu, hawa nafsu kita Kalau kita ikut akal, akal manusia ni pendek Sampai tahap dia tak boleh fikir Pasti kita perlukan kepada Nabi sebagai uh, pesuruh Allah Sebagai pembawa mesej Allah SWT Okey, hadis ini kalau ditanya hadis ini bermanfaat ataupun tidak untuk kita semua, jawapannya hadis ini memang sangat bermanfaat bagi seluruh kaum muslimin sama ada lelaki maupun wanita agar mereka berusaha sedaya upaya menghindarkan diri dari seksaan neraka. Ini adalah tujuan hadis ini disampaikan. Wahai wanita, janganlah kamu jadi golongan berilah peringatan wahai wanita, kamu janganlah berada dah, kamu janganlah uh, berada dalam golongan yang masuk dalam neraka ni. Jangan kamu bersedekahlah wahai wanita supaya kamu terkeluar daripada golongan yang dijanjikan ini. Maka ini adalah perkara matlamat asal hadis ini. Bagi kaum wanita dapat dilakukan dengan memperbanyakkan sedekah dan meninggalkan sikap neraka terhadap suami dan kufur terhadap kebaikannya. Ini diberi diberi peringatan yang berkali-kali. Kalau ini dah dua kali dah hadis kita kongsi supaya wanita mesti berterima kasih dan dan tidak memperkecil-kecilkan pemberian suami. Saya sebut dalam pertemuan kita yang lepas dalam konteks anak, anak pun macam itulah. Jangan memperkecil-kecilkan pemberian pemberian ibu bapa. Pemberian orang, jangan perkecil-kecilkan. Orang wanita-wanita ni dia ada satu sifat. Dia kecil-kecil ke -kecil, dia kadang-kadang kalau tidak di urus sifat itu dia akan menjadi satu habit memperkecilkan pemberian orang lain. Jangan, jangan begitu ya. Okey, jadi dalam hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam menyarankan supaya wanita ni banyak bersedekah. Ni kita ni kena banyak bersedekah. Dan saya sebut kita diajar oleh Islam supaya nak bersedekah ni bukan tunggu kita banyak duit, bukan tunggu kita kaya dulu baru nak sedekah tapi bersedekahlah dengan sedekah itu insya-Allah kita akan rasa cukup saya kalau kita nak kongsi miracle ya cerita sedekah ni hanya orang yang dapat merasa ingin sahaja akan rasa nikmatnya bersedekah itu. Okey. Jadi kita tengok uh, uh, kaum lelaki sedangkan bagi lelaki bagaimana dia boleh manfaatkan hadis ini? Hadis ini dapat diterjemahkan dengan memelihara ibu, isteri dan anak perempuan mereka dengan baik bahkan dia bertanggungjawab memberi pendidikan Islam yang secukupnya agar menjadi wanita yang saleha Tanggungjawab ini sepenuhnya ada di pundak kaum lelaki. Sebagaimana Allah Subhanahuwataala telah memerintahkan dalam firman-Nya dalam surah At-Tahrim. Ini adalah seokay. Hidup ni antara suami isteri ni adalah timbal balik. So kalau suami ni menjalankan tanggungjawab yang dengan sempurna pastinya isteri akan mudah aja untuk berterima kasih, akan mudah aja akan ada kehidupan yang harmoni itu dengan mudah jadi capai. Tapi kalau salah seorang tidak menjalankan tanggungjawab dan tidak memberi tidak menjalankan tanggungjawab dengan baik, maka akan ada sesuatu kecacatan pada hak yang sepatutnya dia dapat. Sebab hak dan tanggungjawab dia jalan seiring. Bagaimana mungkin seseorang itu claim dia nak hak dia kalau dia tidak datang tidak datangkan ataupun tidak jalankan tanggungjawab dengan baik. Dua perkara yang jalannya seiring, serentak. Jadi lelaki yang menjalankan tanggungjawab dia dengan baik dan isteri diterbiah supaya ada isi patkona'ah, zuhud dan seumpamanya inilah rezeki kita pada hari ini, dia akan reda. Dia akan diam, mulutnya zip, tak dicat, tak berkeluar, tak mengeluarkan perkataan-perkataan yang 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 apa? Yang tak sepatutnya. Ha, itu adalah itu adalah realiti kehidupan berumah tangga. Okay. dalam surah Al tahrim Allah sebut dalam surah Al-Tahrim, eh? uh, Ba'ada a'udhu billahi rajim, Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Nah, wahai orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan keluarga kamu dari neraka. Wa ku duhan nas wal hijarah. Dan di mana neraka ini, bahan bakarannya adalah apa? Manusia dan juga batu-batu berhala alaiha malaikatun ghilaf syidad ini pakani sifat ya ini adalah perkara neraka itu adalah uh, bahan bakarannya adalah manusia dan juga batu berhala neraka itu dijaga oleh dikawal oleh malaikat-malaikat yang sifatnya adalah ghilaf sangat kasar layanannya syidad itu uh, uh, sifatnya adalah Uh, kita kata apa uh, sifatnya adalah kasar riladul shidadul la ya'sun ma amarahum wa yaf'aluna ma jadi mereka ini bersifat kasar keras kasar layanannya dan mereka malaikat ini tidak menderhaka kepada Allah dalam segala yang dia perintahkannya kepada mereka dan mereka pula tetap melakukan segala yang dia perintahkan so ini ketaatan malaikat dalam melakukan perintah Allah Subhanahu Wataala. Dalam hadis ini mengajar orang lelaki supaya menjaga diri mereka dan juga ahli mereka, isteri mereka, anak-anak mereka, orang yang berada bawah tanggungan mereka supaya terhindar daripada neraka. Jadi isteri yang dididik oleh suami yang didikannya sempurna, insya Allah dia akan jadi isteri yang tahu berterima kasih, tahu bersyukur. Jadi Bukanlah hadis ini memberi satu tiket kepada lelaki dalam keadaan dia terus boleh kata kamu ni dalam wahai isteri, kamu ni macam yang Rasulullah kata, penghuni neraka. Sekali-sekala dia relax, tenang, dia reflect balik semula. Kenapa isteri aku macam ni? Aku ni macam mana? Mohon sabar diri. Moga-moga dengan cara sedemikian akan berjumpalah titik pertemuan yang mengeluarkan uh, isteri dan suami Uh, daripada kemelut rumah tangga dan berjumpa satu titik yang bawa mereka ke gerbang kebahagiaan insyaallah. Baik, next. Kevin Hajar ketika mengulas hadis ini turut mengatakan bahawa hadis ini terdapat anjuran menyampaikan nasihat kepada wanita kerana nasihat dapat menghilangkan sifat tercela. Sedangkan bersedekah yang dianjurkan kepada wanita dapat menghindarkan azab dan hapuskan dosa sesama makhluk. Ini adalah apa yang disebut oleh Ibn Hajar dan ini adalah panduan yang boleh kita ambil dalam kehidupan kita. Dalam apa keadaan pun, apa keadaan sekalipun sedekah adalah medium untuk kita keluar daripada kegusaran, keluar daripada kesempitan, keluar daripada keluh kesah dan seumpamanya. Keluar daripada sifat tercela rasa macam banyak sangat dah kita ni Sifat-sifat uh, yang kita rasa tak sepatutnya ada dalam diri kita Kita bersedekah, bersedekah. Moga-moga dengan bersedekah itu akan terhilanglah Terhindarlah, terpadamlah kejahatan, keburukan itu Maka yang dihadirkan, direzekikan pada kita adalah kebaikan Dan Saya teringat dalam satu dapatan Ataupun bila baca satu hadis yang berkaitan dengan wabak eh, Bila uh, keluarkan uh, perkataan yang ada berkaitan dengan wabak dalam hadis baginda sallallahu alaihi wasallam kita petik satu satu perkataan yang berkaitan dengan wajah. Wajah ni ada berkaitan dengan wabak sebab dia ada kaitan dengan kelompok penyakit lah penyakit yang sakit dahsyatnya tak tertahan. Kemudian adalah apabila ada hadis ada hadis berkaitan dengan wajah itu ada seorang lelaki uh, dia diuji dengan kutu yang sangat banyak atas rambut dia Sampai Rasulullah kata aku tengok kau ni dalam keadaan sangat sakit dengan keadaan kutu yang banyak tu kemudian bang ide kata kau bersedekahlah ada tak kambing bersedekahlah seolah-olah tadi sini memberitahu kita konteksnya bersedekah adalah salah satu cara untuk kita merawat diri rasa sakit bersedekah bersedekah dan adakah perempuan yang ada padanya sifat bersyukur tu dia sakit sifat tidak bersyukur pada suami tu dia sedang sakit jawapan ya, dia adalah sedang sakit dan sakitnya adalah sakit maradul -marad qalbi sakit dalam hati sakit rohani dia sedang sakit jadi sakit ini dikaitkan dengan bersedekah sebagai salah satu cara untuk merawat penyakit rohani tersebut iaitu penyakit tidak tahu bersyukur bersedekah juga adalah salah satu media untuk abang uh, untuk uh, uh, menjadi uh, mungkin dengan izin Allah menjadi penyebab kepada ringannya sakit yang sedang dihadapi penyakit fizikal itu subhanallah begitu diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang boleh kita faham para pendengar sekalian uh, mungkin yang kata Ustazah Zulaili ni tiap-tiap minggu bawa hadis tentang wanita dan neraka wanita dan neraka ini adalah peringatan. Bukan nak kata kita ni penghuni neraka tak. Kita perlu bersedia supaya kita tak termasuk dalam golongan ini. Saya sebut berkali-kali peringatan ini saya berikan kepada tujukan kepada diri saya terlebih dahulu dan kepada semua kita yang mendengar pada hari ini. Moga-moga Allah reda kepada kita. Moga-moga kita mendapat apa yang dapat mengaplikasikan apa yang kita pelajari pada ataupun apa yang kita bincang dalam hadis kita pada hari ini. Okay, next. Okey, perbezaan otak lelaki dan wanita berdasarkan dua kali minta maaf ya berdasarkan perspektif neuroscience. Okey, uh, ini saya uh, bawa jugalah ya kita betul ke wanita ni di perspektif neuroscience dia memang rendah kurang sikit kecerdasan akal dia tu. Uh, teori empathy systematic mendapati otak lelaki lebih dominan kepada pemahaman dan perbuatan melibatkan sistem. Otak wanita pula lebih dominan untuk empati. Empati ialah kebolehan seseorang mengenal pasti emosi dan pemikiran individu lain dan bertindak balas sesuai dengan emosi individu tersebut. Dengan bahasa yang mudah, wanita berjiwa lebih lembut dan sensitif serta sesuai dengan tugasan yang melibatkan emosi dan kasih sayang. Dominasi otak lelaki yang lebih sistematik melibatkan kebolehan menganalisa dan meneroka sesuatu yang baru melibatkan sistem, mengekstrak peraturan yang mengawal tingkah laku sesuatu sistem serta ke, berukur, ke membina sistem baru. Inilah satu sistem kehidupan yang kita panggil lengkap melengkapi. So kalau semua satu je cara berfikir tu macam lelaki dal dunia kita ni. Kalau semua macam perempuan duk menangis je tak kerja lain. Contohnya lah tak habis-habis emosinya. Contohnya lah tapi inilah dunia. Inilah Allah jadikan kita berbeza-beza jantina ini. Jantina yang asal lah. Eh. Kita kata gender yang asal bukan gender dibuat-buat tu. Dia memang ada fitrahnya begitu. Lelaki begini biologinya. Perempuan begini biologinya. Dan kelebihan wanita yang dilihat dilihat sebagai kekurangan oleh sebahagian, pihak, sebahagian pihak itu sebenarnya adalah kelebihan yang sangat-sangat mahal tanpa sifat lembut kasih sayang ni wanita tak boleh jadi ibu. Allah Subhanahu Wa Taala ada uh, uh, ada Allah Subhanahu Wa Taala uh, ada seratus sifat rahmat. 99 dipegang satu di uh, campak ke atas muka bumi dan yang paling banyak memiliki satu yang dicampak atas muka bumi iaitulah seorang makhluk yang bernama ibu. Subhanallah uh, ibu ni memang ada sifat lemah lembut dia memang jiwanya mudah menyakiti. Dan saya uh, teringat semasa mencari makna kontekstual bagi satu hadis yang padanya ada perkataan kum ibu uh, atau imut amarah perempuan. Marah ini dia bawa uh, dalam hadis yang yang saya nak. Kau ni marah ini kapasiti dia wanita ini kapasitinya dalam hadis itu sebagai ibu dia tanya ya Rasulullah, ya Rasulullah, anak kecil yang aku sedang dukung ni dia ada tak dapat ganjaran haji? Okay, haji haji sabi, haji budak kecil. Kata Rasulullah, ya, walaki ajar. Bagi kamu, uh, ya dia dapat haji dan bagi kamu adalah pahala tersebut. Apa yang boleh kita faham konteks daripada hadis ni, ibu ni. Dia kecil-kecil, dia lah yang dekat dengan anak. Dia lah yang memberi tunjuk ajar kepada anak secara direct macam mana ibadah. Solatnya, Bagaimana hajinya, bagaimana dia yang mengajar ibu. Ibu ni memang Masya Allah. Walaupun uh, berbeza otak tu, tapi apa yang ada pada ibu adalah satu benda yang membuatkan ibu sangat unik dan sangat istimewa. Okay next. Ujian psikologi menunjukkan lelaki lebih dominan ketika ujian rotasi mental dan membaca peta lokasi profesion seperti matematik fizik kejuruteraan yang memerlukan kebolehan bersista, bersistem ber sistem yang tinggi lebih didominasi oleh kaum lelaki berbanding wanita keupayaan otak lelaki yang dominan kepada sistem ini lebih memberi kelebihan kepada kaum lelaki untuk menjadi pemimpin berbanding wanita namun begitu ini bukan bermakna wanita tidak berkebolehan memimpin namun kepimpinan tertinggi contohnya yang melibatkan mobilasi ke ketenteraan, infrastruktur dan kewangan adalah lebih sesuai dipegang oleh kaum lelaki. Kajian saintifik menunjukkan wanita lebih sensitif kepada ekspresi muka dan emosi. Wanita lebih baik menafsir komunikasi non-verbal melalui ekspresi muka dan tona suara mengenal pasti perkara yang tersirat di sebalik yang tersurat serta menilai karakter seseorang. Oleh yang demikian, wanita adalah berkemungkinan lebih sesuai memimpin institusi yang melibatkan pendidikan dan sektor kesihatan dan kebajikan masyarakat. Ni bukanlah maksud tak boleh di sektor lain tapi yang sesuai. Apa pun yang perlu kita faham lelaki ada cara dia, perempuan ada cara dia. Disebutkan sini lelaki dia punya itu upayaan membaca peta lokasi. Ini kalau saya memang surrender lah. Ha, saya memang tak boleh baca peta kalau ada waste ada map pun kadang-kadang sesat juga lagi kalau baca peta tu ya. Okey, next. Kita telah sampai ke penghujung. Saya kira kesimpulannya apa yang perlu kita faham sekarang adalah walaupun dalam hadis, dalam matan hadis, dalam teks hadis ada sebut tentang keadaan wanita yang kurang akal dan kurang agama. Tetapi perlu kita faham bahawa hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bukan ada padanya unsur-unsur misogynist. Apakah dia unsur-unsur misogynist itu adalah uh, yang hadis-hadis yang merendahkan kedudukan wanita yang mengatakan Islam ni adalah ajaran yang sebahagiannya membawa kepada anti wanita atau seumpamanya, bukan. Bukan bukan ini yang dibawa oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kalau kita tengok Beberapa Tiga lah ya, yang memang familiar Dengan uh, Agenda Feminism pati uh, uh, Muhammad Darussi Contohnya uh, Dia banyak memberi komen tentang Misogenes yang ada dalam hadis Nabi Macam-macam lah yang dia kata Tapi hakikatnya bila kita faham hadis itu bukanlah baginda sallallahu alaihi wasallam nak menjatuhkan wanita tak tapi baginda datang untuk mengangkat martabat wanita setinggi-tingginya so jangan wanita rendahkan diri kamu wanita dengan menjadi penghuni neraka keluarlah daripada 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 kelompok itu maka lakukanlah perkara ini untuk kamu keluar daripada kelompok tersebut jadi tomahan yang mengatakan hadis uh, Nabi itu ada padanya unsur-unsur masa jenis adalah tidak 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 tepat. Kerana apa? Kerana hadis Nabi adalah satu untai untaian wahyu dan sabdanya tidak pernah menimbulkan kontroversi. Tak ada. Tak ada menimbulkan kontroversi. Para sahabat kalau terima satu hadis yang dia tak faham apa maksud perkataan itu, mereka akan tanya Rasulullah. Rasulullah akan terangkan, akan jelaskan. Hingga hingga apa? Hingga hingga mereka akan faham maksud hadis tersebut dan sekaligus boleh meng aplikasikannya, mempraktikkannya dalam kehidupan sekalian seharian. Sekarang itu sahaja yang saya kongsikan pada hari ini. Segala yang baik daripada Allah Subhanahu SWT, mohon maaf di atas segala kekurangan. Moga-moga kita dapat manfaat dan faedah daripada perbincangan kita pada hari ini. Moga-moga Allah jadikan kita hamba yang sentiasa mencari redanya. Moga-moga Allah Uh, reda kepada kita semua moga kita bertemu lailatul qadar moga-moga Allah berikan kita kesihatan kekuatan yang baik untuk kita habiskan misi untuk mencapai uh, lailatul qadar dan mencapai uh, reda Allah uh, dan juga kita kata pengampunan Allah di bulan Ramadan yang mulia ini Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jazakillahu khairan kathir diucapkan kepada Dr. Nur Zulaili di atas penyampaian sementara tadi. Moga-moga semoga yang hadir pada hari ini mendapat manfaat dan dapat mengaplikasikan ilmu yang kita pelajari pada hari ini. Dan jangan lupa untuk mengisi MindTimes dan e-Tulaibiyah yang telah disediakan di link di ruangan komen di Facebook. Terima kasih diucapkan kepada Al-Fadilah Doktor dan semua yang hadir pada hari ini. InsyaAllah, jangan lupa untuk mengikuti siri yang seterusnya pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang sama iaitu pada hari Rabu jam 3 petang. Wallahualam, kita tutup majlis kita dengan tasbih, kafarah dan suratul ulang as. kan Assalamualaikum doktor. Terima kasih Sama -sama. doktor. Sama-sama. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.